korang semangat tak? So hari ni, jom kita masuk dekat cerita yang korang macam tak suka sikit. Akish nak cover semua selebriti Korea yang masuk ke dalam perkhidmatan ketenteraan. Korang tak suka kan? Check it out. Negara Korea Selatan memperuntukkan kursus ketenteraan wajib untuk setiap individu lelaki dan setiap orang lelaki wajib menyertainya sebelum mencecah umur 35 tahun selama 21 bulan. Jadi pada tahun ini, terdapat ramai selebriti K-pop kumpulan lelaki yang menyertai khidmat ketenteraan ini seperti CN Blue, 2PM, Highlight dan ada juga anggota Big Bang, Taeyang, Top dan G-Dragon. Woo! Ramai fans mereka pasti rasa sangat sedih sebab tidak dapat mendengar lagu baru dan melihat opa mereka buat persembahan atas pentas selama 2 tahun. Walau bagaimanapun, peminat-peminat pun tak payah risau sangat sebab ramai selebriti yang sedang menjalani khidmat ketenteraan ini nampaknya masih okey dan menikmati kehidupan yang memang berbeza dalam kemah tentera seperti Lee Min Ho, Ji Chang Wook, Siwon dan sebagainya. Baru-baru ini, pelakon yang bernama Ji Chang Wook, Kang Hanul dan Sung Kyu dari kumpulan Infinite telah menyertai musical ketenteraan yang bertajuk Akademi Tentera Shin Hyung. Ketiga-tiga mereka dipilih melalui audisi terbuka dan sememangnya bakat mereka di atas pentas tidak boleh disangkal lagi. Ji Chang Wook dan Kang Hanul pernah bekerjasama dalam musical Thrill Me dan keduanya gembira kerana berkesempatan lagi untuk kembali bekerja bersama. Ui, tak ajak pun macam kepo. Tayangan pertama musical ini telah berlangsung pada September lepas di Museum National Korea sebanyak 19 kali. Shipku. Belajar ni. Shipku kali 19 ship. Mereka juga akan mengadakan persembahan di seluruh negara menjelang akhir tahun ini. Walau bagaimanapun, anggota Super Junior yang baru tamat khidmat ketenteraan iaitu Rewook dan Siwon telah mempercepatkan proses comeback daripada kumpulan Super Junior. Mereka telah mengadakan pelancaran mini album special yang berjudul One More Time di Macau pada 8 Oktober yang lalu. Lagu One More Time ini merupakan hasil kolaborasi di antara Super Junior dengan sebuah band asal Meksiko bernama Rake. Kumpulan Rake ini pernah mendapatkan penghargaan Grammy pada tahun 2009 yang lalu. Ada soalan? Kenapa Akish tak cover artis Korea perempuan yang masuk tentera? Mesti ni makcik K-pop jelaskan. Mana ada artis Korea perempuan yang masuk tentera? Lelaki je. So Akish nak korang komen kat bawah kalau Akish ada tertinggal nama artis Korea ke, tersalah sebut ke. Sebab nanti Akish pecat producer K-popers. Gigit! Bersama Akish, makcik K-pop, kita jumpa di episod K-popers akan datang. Tapi sebelum tu, kita orang nak perdengarkan kat korang lagu utama Super Junior. One more time. Guys, sebelum. Hey! Pamokok.